Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qalu subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka 'antal 'alimul hakim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang sekali lagi tuan-tuan dan puan-puan kepada pagi yang mulia ini. Pagi antara 10 hari bulan yang mulia ini, bulan Zulhijjah, dan juga hari-hari yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Antara hari-hari yang sangat-sangat digalakkan untuk kita mempertingkatkan lagi amal ibadah kita, dan tidak lupa juga untuk kita terus menghadiri ataupun menghadirkan diri kepada majlis-majlis ilmu, baik online atau baik di masjid atau baik di mana sahaja. Kita terus bersemangat. Lagi-lagi dalam hari-hari yang mulia ini, kita ingin tahu lagi mungkin pelbagai lagi ibadah yang boleh kita dapat lakukan pada hari-hari yang mulia ini. Tentu sekali pada hari-hari yang lalu dan juga hari yang akan mendatang, di Masjid Al-Sifah juga kita akan ada perkongsian daripada asatizah tentang kelebihan berpuasa, kelebihan amalan dan sebagainya. Dengan itu insya-Allah pada hari ini suka untuk saya mengkongsikan satu lagi ataupun topik yang sangat relevan dengan keadaan kita sekarang, iaitu keutamaan menghadiri majlis ilmu secara online. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang sedang menonton mungkin di Facebook ini, adalah perbuatan itu yang kita lakukan sekarang ini. Banyak kelas-kelas secara fizikal banyak ditutup dan sebagainya, tapi tidak menghambat kita untuk terus menuntut ilmu dan juga menghadiri majlis ilmu. Jadi mungkin ada yang merasakan masih sama ke kelebihannya, masih sama ke keberkatannya, pahalanya sama ataupun kurang dan sebagainya. InsyaAllah kita ingin mengkongsikan, juga kita ingin memberi semangat untuk terus kita melakukan. Mungkin kita tak tahu berapa lama lagi kita mungkin dalam keadaan ini, tapi yang penting kita terus harus bersemangat untuk menuntut ilmu dan mempertingkatkan lagi ilmu agama kita khususnya, walaupun apa juga keadaan lah. Baik, insyaAllah. Jadi saya suka untuk saya mulakan dengan ayat suci Al-Quran daripada surah Al-Mujadalah ke-11. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Yang bermaksud, kenapa ni Allah katakan tentang kenapa harus kita menuntut ilmu, apa kewajipan dia, apa kelebihannya. Kerana apa? Allah Subhanahu Wa Taala bersabda supaya Allah Subhanahu Wa Taala meningkatkan atau meninggikan darjat orang-orang yang beriman di antara kamu dan orang-orang yang diberi ilmu pengetahuan agama daripada kalangan kamu dengan darjat yang tinggi. Jadi bila kita ni dengan ikhlasnya, dengan penuh semangat kita ingin menuntut ilmu agama Allah Subhanahu Wa Taala, moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala antara salah satu cara untuk kita naik next level ataupun darjat kita di sisi Allah Subhanahu Wa Taala dipertingkatkan, kerana ilmu kita bertambah. Kerana mungkin di dalam pekerjaan kita dan sebagainya, kita berusaha untuk terus naik pangkat, menjadi manager dan sebagainya, tapi juga di dalam ukhrawi kita ataupun di dalam agama kita sebagai seorang Islam, sebagai hamba Allah Subhanahu Wa Taala, kita juga ingin naik pangkat itu, naik darjatnya di sisi Allah. Dan cara yang paling penting atau cara paling utama adalah dengan menuntut ilmu, meningkatkan lagi ilmu kita. Tentu sekali ia perlu selari dengan keikhlasan, perlu selari juga dengan amalan berterusan dan juga perlu selari dengan apa tu orang kata, merendah diri. Bukan sahaja bila kita naik ni semua, lain semua menaik, sombongnya tinggi, amalannya kurang, tetapi macam-macam yang kita berubah bukan ke arah kebaikan tapi ke arah keburukan. Nauzubillah min zalik. Jadi yang pertama, semangat atau motivasi untuk kita terus menuntut ilmu di dalam keadaan online ini, dia tidak menghambatkan kita. Ustaz, kalau online maknanya dia apa, takkan darjat kita kurang? Sama juga, tidak ada masalah, kerana kita dengan niat kita ataupun dengan kesungguhan kita untuk meningkatkan ilmu kita. Jadi insya-Allah akan diberi darjat yang sama, ganjaran yang lebih baik juga, walaupun kita di dalam keadaan online sahaja. Seperti sekarang ni, insya-Allah juga akan dipandang oleh Allah Subhanahu Taala dan juga akan diberikan ganjaran yang sama, insya-Allah. Jadi tentu sekali kita ingin revise lah, kita ingin
ingkap kembali, mungkin ramai yang kita telah belajar ni, apa kelebihan menuntut ilmu secara amnya lah. Allah Subhanahu Wa Taala atau Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebentar ya, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda di dalam sebuah hadis, antara keutamanya adalah ia akan dimudahkan perjalanannya ke syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Keutamaan menuntut ilmu secara am, baik di wadah yang bagaimana, cara yang bagaimana, ilmu apa. Tapi tentu sekali pada hari ini kita ingin fokus pada ilmu agama, tetapi ilmu secara am adalah keutamanya adalah dipermudahkan perjalanan kita menuntut ilmu. Sabda Nabi SAW, barang siapa yang menempuh jalan menuntut ilmu, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan memudahkan jalannya menuju syurga. Jadi ini kira motivasi, semangat diberikan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam bagi sekalian penuntut ilmu. Jadi mungkin ada yang di sini dulu mungkin belajar ilmu engineering, ilmu IT, ilmu fotografi, mungkin ada juga di samping itu kita belajar sambil-sambil ilmu agama dan sebagainya. InsyaAllah kita niatkan untuk kebaikan. Tentu sekali seperti yang saya kongsikan tadi, niatkan untuk kebaikan yang pertama, mungkin untuk mencari sumber nafkah, sumber rezeki untuk keluarga, untuk lagi meringankan bebanan keluarga, untuk terus membantu masyarakat kita di dalam keadaan yang lebih baik, mengeluarkan masyarakat kita kepada keadaan yang susah kepada keadaan yang lebih baik. Mungkin untuk diri kita sendiri, untuk menampung agar untuk terus kita dapat melakukan ibadah seharian kita, dan juga di samping itu mungkin kita ada sedekah-sedekah yang lain, amal-amal jariah yang lain kita lakukan disebabkan ilmu yang kita ada, yang di mana ilmu ini yang menyebabkan kita untuk dapat pekerjaan yang baik, yang dapat kita menyelesaikan atau kita dapat melakukan segala kewajipan kita sebagai anak, sebagai bapa, sebagai suami dan sebagainya. Jadi penting. Jadi bila kita niat-niat yang baik dalam menuntut ilmu, insya-Allah bila kita juga kita menggunakan ilmu yang kita perolehi itu ke arah kebaikan, tentu sekali insya-Allah dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala ia akan menjadi penyebab untuk kita dimudahkan perjalanan kita ke syurga Allah Subhanahu Wa Taala kelak. Amin ya rabbal alamin. Itu yang pertama lah. Tadi yang pertama sekali, itu yang kedua. Yang pertama tadi diangkat ataupun naikkan darjat kita di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua tadi dipermudahkan perjalanan kita kepada untuk masuk ke syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Yang ketiga, untuk mendapatkan ketenangan, rahmat dan dimuliakan para malaikat. Sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, tidaklah suatu kaum berkumpul di salah satu rumah dari rumah-rumah Allah, yakni masjid, membaca kitabullah dan saling mempelajarinya, melainkan akan turun pada mereka sakinah, yakni ketenangan. Mereka akan dinaungi rahmat, mereka akan dilengkapi para malaikat, dan Allah akan menyebut mereka di sisi para makhluk yang dimuliakan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sini mungkin di dalam hadis tu dia fokus atau khusus kepada jika kita menghadiri majlis ilmu di masjid. Tapi tentu sekali di dalam keadaan COVID ni sekarang, kita ada banyak restriction atau banyak limited pergerakan yang kita boleh lakukan. Tapi tentu sekali kita nampak banyak sangat asatizah kita yang lain di masjid-masjid istighfar dan juga masjid yang lain terus bergiat untuk menghasilkan program-program ataupun kelas-kelas majlis-majlis di online. Jadi insya-Allah saya yakin tidak kurang keberkatannya, tidak kurang orang kata tu ganjarannya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala jika niat-niat kita masih sama lagi. Insya-Allah bila kita berkumpul mungkin di live ini, mungkin di Facebook ini, berkumpul pada satu masa itu mungkin 20 orang, 30 orang, insya-Allah tetap sama seolah-olah kita menghadiri 30 orang di dalam ruangan masjid ini sendiri. Kerana kita berkumpul tidak lain dan tidak bukan untuk mendapatkan sedikit mutiara kata daripada hadis-hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam, juga ayat-ayat suci Al-Quran, untuk mempelajari apa yang telah diajarkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Insya-Allah seperti mana yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala akan mendapatkan ketenangan, sakinah. Moga-moga mungkin ada di antara kita sedang dilanda ujian oleh Allah Subhanahu Wa Taala, mungkin ujian rumah tangga, mungkin ujian financial, keuangan. Di dalam keadaan pandemik ini tidak mudah. Kita lihat sahaja teman-teman saudara-saudara kita di seberang tambak, di negara-negara lain yang menghadapi lebih berat ujian-ujian mereka.
Moga-moga dengan memperbanyakkan lagi majlis-majlis agama dan juga mungkin tetap kita diuji, tetapi kita dapat ketenangan itu, kita dapat sakinah itu, kita dapat rahmat itu. Kerana saya yakin kita pun akui walau bagaimanapun keadaan kita, walau bagaimanapun status kita, ada sahaja bentuk ujian yang akan diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi bagaimana rahmat dan juga bantuan Allah Subhanahu Wa Taala kepada diri kita bergantung kepada amal ibadah kita, bergantung kepada doa-doa kita, bergantung kepada keyakinan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala atas bantuan-bantuan yang akan Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada mereka-mereka yang terus yakin dengan bantuan Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan salah satu caranya adalah menghadiri majlis ilmu, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akan diberikan ketenangan, akan diberikan sakinah, akan diberikan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Mungkin kita tak rasa, tapi kita tak rasa beratnya ujian itu. Mungkin ada saja bentuk bantuan yang akan Allah berikan melalui ihsan-ihsan yang mulia, melalui jalan keluar yang kita dapat fikirkan dan sebagainya, insya-Allah. Jadi seperti insya-Allah saya doakan juga kepada para penonton sedang menyaksikan yang menyaksikan ini secara live ataupun secara ulangan, moga-moga dengan niat kita, walaupun sekejap je, scroll ternampak sikit, kita doakan moga-moga dengan sekejapnya kita dapat menghadiri majlis ilmu online, kita juga diberikan ketenangan dan juga jalan keluar bagi setiap ujian-ujian kita hadapi di dalam kehidupan kita, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Juga saya ingin berkongsi sama pada setiap hari-hari daripada 10 Zulhijjah ini akan lagi banyak juga asatizah yang berkongsi sama tentang tazkirah dan juga kelebihan-kelebihan yang lain. Ikut terus serta, insya-Allah ada kebaikannya. Saya juga ingin mengajak sama-sama kita terus bersemangat, menyokong mana-mana pun wadah-wadah program-program online, program-program agama online di mana-mana, terus agar memberi semangat juga kepada para asatizah, juga pegawai-pegawai masjid untuk terus menghasilkan lagi banyak majlis-majlis ilmu, agar lagi banyak keberkatan yang akan diluaskan di Singapura ini. Mungkin ada yang penonton di Malaysia dan sebagainya, tapi kita inginkan keberkatan ataupun bantuan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sokonglah ataupun terus hadir majlis-majlis ilmu secara online, secara Zoom. Saya juga lihat banyak sangat antara warga negara kita yang menghadiri kelas-kelas di Zoom, lagi apa tu, dengan grup yang lebih kecil atau kumpulan yang lebih kecil. Sebenarnya tidak ada masalah, berdamping dengan orang-orang yang soleh, damping dengan asatizah yang solehah, insya-Allah kita pun mendapat tempiasnya. Itu yang kita nak. Kita ingin terus menghasilkan suasana environment yang baik. Kalau kita tahu algoritma ni semua di Facebook sebagainya, kita ingin menjaga environment yang baik, online dan juga fizikal. Mungkin fizikal kita sudah terjaga, rumah kita baik dijaga, ada amalan ibadahnya, ada baca Al-Qurannya, kita pun selalu menghadiri di masjid, solat fardu dan sebagainya. Tapi bagaimana pula keadaan kita secara online? Bagaimana juga apa yang kita scroll, apa yang kita saksikan secara online, perlu juga kita titik beratkan dan juga perlu juga kita menjaganya supaya tidak tercemar. InsyaAllah. Dan juga kerana itu yang akan, insyaAllah, akan na'udzubillah akan influence atau influence bagaimana, akan influence lah cara pemikiran kita, cara kita bercakap, cara kita berkomunikasi, cara kita bergaul dan sebagainya. Jadi perlu untuk kita menjaga pastikan suasana online kita, Facebook, IG, social media kita semua adalah perkara-perkara yang baik, agar ia akan mendapat influence kita untuk menjadi orang yang baik juga. Baik orang yang secara baik sebagai anak, sebagai bapa, sebagai suami, sebagai ibu, sebagai mak, sebagai anak dan juga sebagai teman untuk teman-teman muslim, saudara-saudara muslim atau bukan muslim di Singapura ini, insya-Allah. Amin rabbal alamin. Aku qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Al'afu minkum, mohon maaf atas segala salah silap. Insya-Allah bertemu lagi bersama asatizah yang lain pada keesokan hari, pada waktu yang sama di dalam Facebook Majlis Istighfar. Kongsikan jika ada manfaatnya, insya-Allah. Sehingga itu saya Lutfil Hadi. Terima kasih, kita berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.